Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Abang Bob. Ini kita nak bagi tunjuk tutorial untuk model drone Sima X5UWD. Okey. So kita nak tunjuk kamera, tutorial cara nak terbang, function, semua sekali lah. Alright. Jom. Okey. Ini drone. Okey, ini drone Sima ni model X5UWD tu. Okey. So ini resolusi kamera. Okey. Ni resolusi kamera. Kamera dia nice, cantik 720p HD. Okey, 720p HD. So kat sini boleh control guna dekat handphone lah. So kalau rasa macam tak nak guna control kat handphone, just tekan je kat sini. So korang akan dapat full gambar daripada kamera. Okey, memang nice gila kamera dia. Alright, sekarang kita nak tunjuk tutorial macam mana kita nak connectkan handphone dengan kamera drone. Mesti kena download Sima Fly. Okey, Sima Fly. Apa ni, Play Store ataupun Apple Store. Dua-dua ada. Dua-dua model boleh pakai. Alright. So, lepas korang dah download Sima Fly, korang kena buka dekat setting, onkan Wi-Fi dan dia akan keluar Wi-Fi FPV 99D. Okey, dia akan keluar macam ni. So, connectkan dia dulu. Lepas tu masuk balik dekat apps. Okey, korang mesti pilih model drone yang korang ada lah. Okey, yang sekarang ni kita pakai X5UW-D. So, kita tekan je start. Dan kamera terus boleh connect. Okey, kita tunjuk function remote drone ni. Okey. So, kat remote drone ni dia ada untuk angle kamera. So, angle kamera ni naik dan juga turun. So, dia tak ada gimbal dia tak ada gimbal. Dia just boleh turun dengan naik sahaja. So, kalau korang tekan ke bawah, so kamera akan turun ke bawah. Kalau tekan atas, kamera akan ke atas lah. Alright. So, kat tepi ni ada button untuk kamera, ada button untuk video. Dan yang kat sebelah lagi ni adalah button untuk flip. Okay, button untuk flip. Okay, right? So dekat sini, speed dia, mana button speed dia? Okay, button speed dia ada dekat joystick ni. Okay, so kalau korang tekan sekali, dia ada bunyi, makna dia ada dua speed. Sama ada speed tu perlahan ataupun speed yang lebih laju. Alright, so kalau korang tekan lama-lama, lebih daripada 3 saat, dia akan jadi headless mode. Alright, so kita nak tunjuk macam mana cara nak fly kan ni. Untuk beginners. Alright, untuk beginners. Okay, so cara nak fly, korang wajib kena hidupkan button on dekat drone dulu. Okay, lepas hidup dekat button drone. Okay, so lepas tu korang hidupkan dekat remote. So dia akan berkelip. Bila dia berkelip remote, maknanya dia belum connect lagi. So cara nak connect dia, korang tolak ke atas, tolak ke bawah. Dia habis blinking, maknanya dia okay. Alright, dia okay. Okay, nak tengok macam mana dia dah connect ke belum, tolak dulu sekali. So tengok kipas dah berpusing. Okay. Alright, dalam keadaan ni drone takkan terbang lagi. Dia just on untuk hidupkan kipas sahaja. Alright, so kalau korang nak flykan dia, korang just tolak dia ke atas. So drone akan mula terbang. Alright, dalam keadaan macam ni, korang just adjust guna satu jari je. Okay, untuk adjust drone ni ke depan, belakang, kiri, kanan. Alright, so belajar jari je. Tak payah pakai banyak-banyak. Senang. Alright. So sekarang ni kita nak tunjuk tutorial macam mana nak flipkan dia. Alright. Flip ni dia ada petua tau. Petua dia mesti paling kurang 4 meter daripada tanah. Wajib kena 4 meter. Sebab dia perlukan ruang untuk dibuat flip. Lepas dibuat flip, dia akan turun dan dia akan naik balik. Alright. Jom kita try. Okay. Untuk buat flip, dia ada button kat sini. Okay. Ni button untuk flip. So bila korang tekan button flip ni, korang akan dengar bunyi beep. So lepas tu korang dengar bunyi beep, korang just tunjukkan je arah mana yang korang nak flip. Okay, korang gerakkan toggle yang kat belah kanan ni. Okay, untuk kalau nak flip kanan, kanan lah. Kalau nak flip bawah, bawah lah. Depan, depan lah. Ikut pada kehendak korang. Yang penting korang wajib kena tekan button flip ni. Okay, kalau korang tak tekan, acak-acak je lah. Memang tak jadi lah cerita dia. Terima kasih.
Alhamdulillah.